Jurulatih skuad terjun negara Christian Broker bangga dengan prestasi skuad negara pada kejohanan terjun Piala Asia apabila Malaysia berjaya memungut 6 pingat emas, 5 perak dan 2 gangsa. Skuad terjun negara bermula baik pada saingan hari pertama kejohanan apabila berjaya merangkul 3 pingat emas dan 2 pingat perak menerusi acara 1 meter papan anjar lelaki, 3 meter papan anjar seirama lelaki dan 3 meter papan anjar seirama wanita. Hari kedua skuad terjun negara diberi kejutan apabila Pandalela Rinong dan Leong Man Yi terpaksa menarik diri akibat kecederaan belakang Pandalela. Malaysia juga gagal meraih slot ke Sukan Olimpik Tokyo 2020 apabila penerjun negara Chiu Yi Wei dan Ui Ze Liang gagal mengungguli acara 3 meter papan anjar lelaki. Bagaimanapun, hari terakhir menyaksikan skuad negara kembali bangkit apabila Nor Dabita Sabri berjaya meraih slot Olimpik Tokyo menerusi acara 3 meter papan anjar wanita dan mendapat pingat emas terakhir Malaysia melalui acara 3 meter papan anjar seirama campuran bersama gandingannya Syafiq Putih. Overall, most of the athletes just struggle a little bit with performance nerves. So they train really well, they hit their dives in training and they even hit their dives under pressure in training. It's just when they get the competition, they let their minds wander, they start thinking about other things other than what they can control and that's their dives. Dabita merupakan penerjun keempat negara yang layak secara merit ke Olimpik 2020 selepas Pandalela Rinong, Leong Man Yi dan Wendy Eng Yanji. Ada dua dive yang saya kurang puas hati yang saya fikir saya rasa saya boleh buat lagi bagus. Itu dive kedua dan ketiga. Benda competition ni sangat penting. So, tak nak I kena face it lah. Memang tak boleh dinafikan, memang saya sangat nervous.